Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh everyone. So for this video we are going to learn about the third heat of reactions, which is heat of neutralization. So previously we have learned about heat of precipitation, yang mana kita fokuskan kepada heat of precipitation of precipitate form, or we call as insoluble salt. And next is heat of displacement. So heat of displacement, kita nak calculate heat of displacement of metal that has been displaced by the more electropositive metal. So how about heat of neutralization? So kita nak tengoklah, kita nak fokus kat mana. Alright, so neutralization reactions, benda dah belajar, even you dalam menengah rendah pun dah belajar neutralization ni, reactions between apa. So neutralization is the reactions between acid and base. Okay, base ni apa? Base ni ada dua ya. Insoluble salt. Yang ini tajuk salt dulu dah belajar. Insoluble salt, insoluble base and soluble base. So yang mana yang kita panggil alkali itu yang ini. Okay. So alkali is one of the types of base lah. Alright, so acid react with base will produce salt and water. Okay, next. Dalam dialog ni dia bagi tahu. So kawan ni dia buat reactions between hydrochloric acid and sodium hydroxide solutions. Acid ada dengan base pun ada, so itulah kita panggil neutralization. So kawan ni kata apa? The reaction that take place between acid and alkali is exothermic. So exothermic is heat release or give out to the surrounding. Alright, so nak bagi tahu kat sini, neutralization is an exothermic reaction. And the delta H, sebabkan itulah delta H dia always negative. Okay? Alright, so sebelum ni dah belajar heat of precipitation. Heat of precipitation, it can be negative exothermic or positive endothermic. So but then heat of displacement also sama macam heat of neutralization, exothermic reaction. So that's why untuk displacement the delta H always negative lah, tapi untuk secure kena double confirm dengan temperature yang diberikan dalam soalan. Kalau soalan kata initial nak ke final tu kita dapati ada kenaikan suhu, so itu adalah exothermic. So kalau dia bagi endo tiba-tiba, soalan tu mungkin salah lah, sebabnya displacement dengan neutralization dia memang akan mengalami temperature increase. Okay, sebab dia exothermic kan. Alright, so neutralization is the reactions between acid and alkali to produce only salt and water. Exothermic reaction. Okay, the hydrogens ion. Okay, untuk neutralization kita akan fokuskan kepada the formations of water. So ionic equations kita adalah daripada molekul water, H plus OH minus produce H2O. Kalau heat of precipitation kita fokuskan kepada ionic equation, so kita fokuskan kepada insoluble salt. So kalau soalan minta buat ionic equation, so kita kena buat ionic equations untuk insoluble salt. Sebab tu penting untuk kenal pasti yang mana satu insoluble salt, yang mana satu soluble salt. Takut tersalah buat ionic equations. Kalau untuk neutralization kita akan fokuskan kepada ionic equations of water. Tu senang je, H plus tambah OH minus samalah, dapatlah produce H2O. Alright, so macam biasa mestilah ada definition. Setiap heat of reactions mesti ada definition. So definitions untuk heat of neutralization is heat change and mesti ada perkataan 1 mole. Sebab itulah tulisan tu dia bold. 1 mole of apa? Of water is formed from the reactions between acid and alkali. So kalau nampak perkataan heat change sekali dengan 1 mole, itu adalah delta H. Okay, setiap definition mesti ada 1 mole. Alright. Okay, next kita akan terus pergi kepada reactions lah yang berlaku dalam neutralization. So ini adalah contoh dibagi sajalah. So reactions between sodium hydroxide dengan HCl. Alright, so the delta H biasanya kita akan dapat negatif 57 kJ per mol. Kenapa negatif? Sebab dia exothermic.
water ni. So always 57. So how if the question asks you what is heat of precipitation based on experiment? Dan contohlah eksperimen ni kan. Macam mana nak buat ayat? Buat macam ni. Okay. So based on the delta H yang kita calculate ke ataupun dia bagi dalam soalan. So 57 kilojoule heat is released sebab dia negatif. So mana perginya unit mole ni? Yang ini. When 1 mole of water is formed from neutralization reactions between 1 mole, sebabnya 1 mole kat sini, of hydrochloric acid and 1 mole of sodium hydroxide, sebab 1 mole kat sini. Itu sajalah. So-nya kalau soalan tanya based on the experiment. So dalam soalan worksheet teacher ada bagi kan displacement. Based on the experiment, what is the heat of precipitation? What is the heat of neutralization based on the experiment? Makanya awak kena sebutlah reactant apa dan produk apa. Faham tak? So kalau sekarang ni kita heat of neutralization kita pakai sodium dengan HCl and definitions kita nak fokus pada H2O. Sebab itulah dia bagi tahu 1 mole of HCl, 1 mole sodium hydroxide dengan juga ada 1 mole of water. So kena banyak praktis lah. Okay, so neutralization reactions. Dalam neutralization reactions ni dia ada beberapa jenis reaction disebabkan adanya strong acid and weak acid and also strong alkali and weak alkali. So what happen if we react with both strong acid and alkali? Apa akan jadi? Strong acid and weak alkali apa akan jadi? Weak acid and strong alkali and weak dengan weak acid and weak alkali. So apa akan jadi? Okay, yang ini hanyalah benda yang sama dari ke atas. Ini equations for neutralizations, mestilah H plus OH minus produce H2O. Ini adalah definitions. Benda yang sama Okay, yang ini. Heat of neutralizations, ke atas teacher bagi tahu dah kan. Heat of neutralizations mesti negatif 57 kilojoule per mole. Tapi untuk siapa? Untuk strong acid and strong alkali yang akan menghasilkan negatif 57 kilojoule per mole. Okay, ni mudah je. Bila dah tahu negatif tu terus buat turun tangga energy level diagram. So teacher nak tegur sikit yang delta H ni ramai yang tak nak tulis nilai. Kena tulis lah. Kalau ada je nilai delta H tulis. Jangan tulis negatif atau positif tinggal macam tu je. Kita kena letak nilai. Okay. Alright, so ini adalah eksperimen. Kita sama juga macam precipitations and displacement. Simple je. Kita just tambah acid tambah alkali. Dapatlah. And then kita kena record temperature initial dengan final. Itulah dia punya start. Okay. So ini adalah weak acid dengan weak alkali. Kita supposedly buat lah benda ni kat kelas, kat dalam lab. Alright, so tak apalah. Teacher nak terus bagi hipotesis untuk eksperimen. Kita dapati, bila kita dah buat eksperimen, kita dapati the reactions between strong acid and weak alkali, kalau kita pakai strong dengan weak, will produce higher heat of neutralization compared to weak dengan weak. Maknanya, sekiranya awak pakai strong dengan strong, heat of neutralization dia negatif 57. Awak tukar pula, awak nak pakai satu strong, satu weak. So heat of neutralization dia akan rendah sikit daripada yang strong dengan strong. Yeah, and then last one you pakai weak dengan weak. So the heat of neutralization akan jadi rendah compared to strong weak dengan strong. So nanti teacher tunjuk kat bawah. Akan cakap nanti korang tak boleh nak imagine. So ini tak boleh nak buat sebab kita tak ada data untuk calculate. Yang ini yang teacher maksudkan. After experiment tu kita dapati, so neutralizations between strong dengan strong mestilah dapat negatif 57 kJ per mole. But what happen if we change one of them? So if we change one of them, contohnya strong dengan strong acid dengan strong alkali dapat 57
And then kita nak tukar. Kita nak pakai weak tapi strong alkali is remain kita pakai je yang sama. Tetapi kita dapati heat of neutralization dia akan jadi rendah sikit daripada negatif 57 disebabkan kehadiran weak acid ni. And then tukar. Tak nak pakai weak acid, nak pakai strong acid sama macam kat atas ni. But then kita nak tukar alkali nak jadi weak. So akan jadi rendah sikit. Ataupun lebih kurang dengan yang atas ni. Alright. So andai kata nak pakai weak dengan weak. So ni dia akan jadi the lowest heat of neutralization. Delta H untuk weak dengan weak ni adalah paling lowest. Kenapa? Kenapa? Yang ini wajib tahu the reason why the heat of neutralization between weak acid and weak alkali is the lowest. Kenapa? Ataupun one of the reactant kita pakai weak. Kenapa jadi rendah daripada negatif 57? Disebabkan weak acid or weak alkali ionize partially in water. Bila dia ionize partially in water, ada lagi yang kalau dia ionize partially in water, dia akan jadi ions kan. But then since dia ionize partially, ada lagi yang belum jadi ion. So bila belum jadi ions, heat release yang berlaku dalam neutralization kan exothermic. So dalam reaction tu dia release heat to the surrounding. Tapi since weak acid ni dia tak boleh nak completely ionize in water, heat yang release daripada neutralization reaction tu akan diabsorb oleh reactant tu untuk memastikan weak acid ni completely ionized. Therefore the heat release is lower. Sebabnya heat release tu telah diabsorb oleh reactant tu kan. Untuk memastikan dia weak acid atau contohnya akan completely ionized. Sebab itulah heat release dia jadi rendah daripada strong dengan strong. So kalau strong dengan strong dia dapat negatif 57 sebab tak ada gangguan. So dia release je, tak ada siapa-siapa pun nak ambil heat release tu kan. So tapi bila pakai weak, kita reaction tu nak release heat. Bila release heat ada yang ambil heat tu, absorb balik heat tu untuk memastikan complete ionization. Alright, so kena tahu kalau nak buat ayat boleh refer ayat yang mudah macam ni. So the heat of neutralization between weak acid and weak alkali is the lowest. Kenapa? Because more heat energy is needed to completely ionize both weak acid and weak alkali. So that bila dia dah boleh absorb, so bolehlah complete react to form one mole. Teacher nak awak fahamkan ayat ni and ayat ni. So bila soalan tanya why, kenapa heat of reactions, heat of neutralization untuk weak ni rendah, boleh jawab 3 kotak ni, pakai 3 kotak ni. Ni ayat mudah. Tapi tak lengkap sangat sebab kita nak ayat yang pertama ni. Okay? Alright, so ini daripada buku rujukan je lah. Nak cerita kenapa heat of neutralization involve weak acid and weak alkali ni less than negatif 57. Sama jugalah yang macam yang ini. Okay, boleh baca lah. Alright. So next, itu adalah part strong dengan weak. So sekarang ni ada lagi satu permasalahan dalam neutralization iaitu diprotic dengan monoprotic acid and strong alkali ni lah. Strong alkali ni dia tak ada diprotic alkali kan. Yang ada sekarang ni diprotic dengan monoprotic. Okey, apakah dia yang dimaksudkan dengan diprotic dengan monoprotic ni? Okey, so nya hydrochloric acid is monoprotic disebabkan H dia ada satu sahaja. While sulfuric acid dia diprotic acid sebab dia H2. Okay, so nya complete neutralization between strong diprotic acid and strong alkali will produce twice of the heat. Maksudnya delta H dia akan jadi double. Tengok sini. So HCl yang ni macam biasa sebabnya 1 mole kan. 1 mole. So dia akan produce negatif 57. But when we use diprotic acid, kita dapati
akan produce 2 mole of water. That's why kita darab 2 yang ini akan dapatlah nilai negatif 114 kilojoule per mole. Mana per mole dia? Alright, so 1 mole of strong diprotic acid such as sulfuric acid ionizes in water to produce 2 mole of H+. That's why delta H dia double daripada yang asal. Perlu ke? Kalau dah buat slash macam tu tak perlu negatif lah. Alright, inilah negatif 114. Tetapi disebabkan definitions of neutralizations hanya fix untuk 1 mole, sebab itulah dalam thermochemical equation, kalau awak dapat tengok kat sini, mana? Okay, ni. Thermochemical equations untuk sulfuric acid, dia akan letak negatif 57 juga. Walaupun secara calculationsnya dia form 2 mole of water, sepatutnya thermochemical equations dia letaklah negatif 114 kan. But then untuk thermochemical equations kita kena refer pada definitions. Dia nak bagi tahu tu je, kalaunya awak nampak ni pakai H2SO4 tapi dia punya thermochemical equations tu negatif 57. Kenapa jadi macam tu? Sebabkan kita pakai definitions yang hanya fix kepada 1 mole. Makanya kita bahagi je lah 2 ni. Okay, dapatlah yang ini. Alright. Okay, yang ni tak ada apalah. Monoprotic memang sama je lah. Negatif 57 dan negatif 57 tak ada isu lah kat sini. Sebabnya dia memang form 1 mole of H2O. Kalau lah H2SO4, kalau dengan H2SO4 dengan NaOH, akan dapat kat sini Na2SO4 tambah 2H2O kan. Itulah. So tapi thermochemical equation tetap akan buat 57 kilojoule per mole. Walaupun hakikatnya dia sebenarnya negatif 114. Disebabkan kita refer pada definition tu lah. So jangan pelik lah kalau thermochemical equations dia negatif 57 untuk diprotic. Itu saja yang dia nak cerita. Inilah sama juga yang ini untuk monoprotic. Ini untuk diprotic. Supposedly dia tulis macam ni. Tapi disebabkan kita nak refer kepada, sebabkan definitions dia fix 1 mole, makanya yang ini kita kena tukar jadi negatif 57 kilojoule per mole. Tengok sini. Walaupun H2SO4 tapi dia punya delta H ini negatif 57. Janganlah nanti question balik. Teacher, dia kan 2 mole of water. Sepatutnya delta H dia double lah kan. Teacher dah bagi tahu dah. Kita nak follow definitions yang dia bagi. Okay, yang inilah. Negative delta H negative 114.6 kilojoule is the given out based on the number of mole of water, sebab dia form 2 formations of water kan yang ada tu. But then negative H equal to negative 57.3 kilojoule per mole is the heat given out when 1 mole of water is formed. Ini adalah definition yang kedua ni. Okay, it is not based on number of mole of water formed. Okay. Alright, so next kita terus pergi kepada calculation. So calculations macam biasa juga, benda yang sama, kena ada write the chemical balance equations. Tapi teacher kalau dalam ni dia buat, kemudian teacher nak yang pertama sekali dah buat chemical equations. So ini adalah between weak acid and also strong acid. So jawapan bila awak tahu, apa yang kena tahu kat sini kita tengok strong acid ke strong alkali ke, weak acid ke, weak alkali ke, sebab kita nak confirmkan jawapan kita tu mestilah betul. Kalau lah yang ini sodium hydroxide is the strong alkali and ethanoic acid is weak acid. So nya jawapan awak delta H tu mestilah negatif yang lagi rendah daripada 57 kilojoule per
mol. Andai kata jawapan awak dapat lebih daripada 57 ataupun dapat 57, maknanya calculations awak salah. Sebabnya ini melibatkan weak acid. Kalau weak alkali pun sama, kena rendah daripada negatif 57. Itu yang penting. Pertamanya kenal pasti kita react dengan apa. Next, buatlah calculations dia dah buat kan. Ni dah buat balance chemical equations, barulah kira number of mole. Based on information given tu lah. Step yang sama je, sebab tu teacher kata dah master calculations, boleh buat untuk semua calculations heat of reactions. Okay, so from the equations, 1 mole react with 1 mole to produce 1 mole of H2O. Okay, yang ini kita kena fokuskan kepada H2O produk dia. Makna kata yang ini tak payah ambil pusing dalam mole ratio tu. Sama juga macam heat of precipitation. 1 mole react with 1 mole to produce 1 mole of precipitate apa. Okay. Sama macam displacement. 1 mole of metal, 1 mole of salt solution will produce 1 mole apa yang metal yang di-displace. Sebab tu kena faham yang itulah. Okay, next. Kalau dapat N, boleh cari Q. Q dalam joule. Kalau dia minta dalam kilojoule, minta lah. Kenapa dia buat siap-siap kilojoule? Sebabnya dia nak terus dapatkan nilai delta H tu. Sebab delta H kena kilojoule per mole kan. So dia tukar siap-siap kat sini kilojoule. Kalau awak tak tukar, boleh juga guna 630 joule kat sini bagi N, tapi at the end kena bahagi dengan 1000. Terpulanglah nak tukar kat sini siap-siap. Sebab tak salah pun buat dalam bentuk joule atau kilojoule. Tapi bila kat sini tak perlu tukar lah. Kalau dah pakai 6.3 kilojoule bahagi N, tak perlu tukar apa-apa dah. Okay. And then mestilah last kali final answer pasti delta H yang lengkap, iaitu sekali dengan negative sign sebab neutralization is exothermic reactions, and also the unit. Okay. So tengok result dia. Dia dapat apa? 52.5 kilojoule per mole. Negatif sebab exothermic. Betul lah. Betul lah, jawapan tu logik lah sebab dia bawah daripada negatif 57. Okay, itulah cara nak pastikan sama ada calculations awak tu betul ke tak awak kira heat of neutralization tu. Pastikan kalau strong dengan strong dapat 57 ataupun dekat-dekat point-point pun tak apa. Kalau yang strong dengan weak mestilah kurang daripada 57. Kalau weak dengan weak lagilah kurang daripada 57. Alright, so yang activity B, teacher nak awak buat masa slot. Okay? Alright, so that's all from me. Thank you.